69. N36. O66. I27. B6. G60. O74. I17. G58. G48. G55. B5. I25. B15. G46. I20. O61. I18. I30. N34. G53. B9. B13. G57. What an idiot! G51. O72. B1. O64. B7. B14. G52. N42. O71. N33. N31. N37. I21. I have the same superstition, says Michelle. Michelle, welcome back! Yes! Jenny sis from Canada going down.